السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وثم إلى أرواح أزواجه أمهات المؤمنين وأهل بيته وذرياته وأصحابه وثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وعلمائنا وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب من مشارك الأرض ومغاربها برها وبحرها من أصولهم وفروعهم شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة، وافتح علينا من لدنك علما، كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين، وجد الحسنين ابي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل العقده من لساني يفقه قولي سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رَبِّ يسر ولا تُعسر وتم بالخير يا كريم أما بعد. إتسامبون لجي مزكره كتاب شمائل محمدية. كرنان بجي الإمام الحافظ الترميزي رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين. قال المصنف رحمه الله تعالى حدثنا سويد بن نصر، قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن يونس عن يونس بن يزيد عن الزهري قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره وكان المشركون يفرقون رؤوسهم وكان اهل الكتاب يسدلون رؤوسهم وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب موافقه اهل الكتاب Fima lam yu'mar fihi bishay'in Thumma faraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'asahu Rawahul Bukhariyu Wa Abu Dawud Wa Nasaiyu Wa Ibn Hibban Wa Turmidiyu <coughs> Kita masih lagi bicara tentang rambut Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Kata Imam Turmizi Hadassana mencerita kepada kami Oleh Suwaid bin Nasrin Qala berkata oleh Suwaid bin Nasrin Hadassana mencerita kepada kami Oleh Abdullah bin Mubarak An Yunus daripada Yunus bin Yazid An Zuhri daripada Zuhri Qala berkata Zuhri Hadassana mencerita kepada kami Oleh Ubaidullah bin Abdullah Ibn Utbah daripada Abdullah bin uh, apa Abdullah bin Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah ani bin Abbasin daripada Abdullah bin Abbas yakni sepupu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu taala anhuma apa kata Abdullah bin Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawasanya nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusdilu sya'ruhu adalah ia ya nabi melepaskan akan rambutnya yakni tidak dibelah rambut tu dibiarkan ha? jatuh ke bawah ha, itu permulaan rambut nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana di permulaan dakwah di Mekah Al-Mukarramah Wa kanal musyrikuna Dan adalah puak-puak kapi musyrik Yafrikuna ru'uzahu Membelah mereka itu akan rambut mereka itu Nah Yang ini orang kapi musyriknya Dia membelah akan kepala tu dengan makna rambut lah ruusahum. ru'uzahum Ayyafrikuna sya'rahum sya nah, Itu mana itla kan kepala min itlaqil mahal wa iradatil hali sebut kepala tapi naknya makna rambut apa makna yafriku <tuh>. naruzahum <tuh>. ai qismun ilal yamini wa qismun ilal yasari orang kafir musyrik ni dia, dia dia bojeng dia fashion rambut dia tu dia belah aa, ke kanan dan ke kiri belah tengah lah maknanya nah jadi Nabi SAW Di permulaan Islam Nabi tidak suka tiru orang kapi musyrik ha. Jadi ini satu daripada fahamnya Ialah Soal rambut Soal janggut Soal pakaian itu dia panggil permulaan Islamnya Nabi suka menyalahi orang kape ni kerana apa? Supaya tampak pribadi kita ni berbeza daripada orang kafir Mana pribadi seorang Muslim tu ada beza daripada orang kafir nah maka pada zaman kita sekarang ni alamat beza kata orang tu Islam kafir ni tidak dirambuk nah tidak dijanguk tidak juga disongkok nah nah karenanya hok menang pilihan raya hari tu pakak masuk ngah dalam istana nah, doly yang maha mulia yang dipertua agung pakak sokok belakang dekat sini tak kira nama acong, ah, cengcong, leng kau apa semua pakai sokok kau dah ni. Ha, jadi kalau pakai sokok tu ialah muslim. Oh nyanya, nyanya. Ha, tak pakai sokok kafir habis. Nah. Ha, jadi bukan di situ pengecamannya. Ha, ini dia panggil uh, termasuk daripada kita sebut tazkirah jumaat tadi idzan tafal intafal ma'lul apabila ternafinya illa maka ternafinya ma'lul nah ia zaman nabi itu tidak ada IC Ha, zaman Nabi tu tidak ada surat beranak Sebab itulah orang tu boleh anak Cara zaman dulu sebagai nak, nak sebagai orang panggil akuan Masyarakat tahu bahawa Sebenarnya si Fulan anak si Fulan Dia kena jumpa dengan Tok Ketua Kapung ha, Maka Tok Ketua Kapung ni Sebagai saksi kata dia ni Pok kepada budak ni Mok kepada budak ni Haa itu dia panggil IC surat beranak zaman dulu begitu nah ha. Maka zaman ni tak kena pergi jumpa tok ketua kapun dah, pergi jabat pendaftaran negara. lain gitu, lain je tu. Nah. Gitu juga pakaian, soal pakaian, soal fashion, soal adat ni di awal permulaan Islam Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak gemar meniru cara bojeng atau fashion orang kafir musyrik. Termasuk dengan rambut-rambut. Bila orang kafir musyrik ini dia dia sikat rambut belah tengah, Ha, kismun ilal yamini wa kismun ilal yasari maka nabinya pakai lepas tu tak ada orang panggil belah ke kanan belah ke kiri tak ada pakai bojing tu tak sama ha? dengan orang kafir musyrik jadi orang boleh cam oh ni orang Islam ni ha nah gitu itu zaman dulu gitu nah termasuk juga dengan janggut janggut zaman dulunya kalau orang Yahudi tu dibiarkan panjang dan dicukurkan misai itu nak cam kata Yahudi menatang ni ni. Ha, nak tahu itu. Nah, ha ni ini Yahudi. Tengok muka tu tahu dah. Tak kena minta IC ya, eh? tak nak minta IC. Bojeng fashion tu baru cam dah. Begitu juga orang Kristian dia cukur janggut, dia pelebat misah. Kalau misah panjang masuk pakai dalam mulut, ha? misah belepak dekat janggut licin, monai tak ada. Ha cel tu. Orang ni orang masih hayun, orang Nasrani, orang Kristian, nah. Zaman sekarang eh, tidak begitu dah. Nah, tidak seperti itu. Tengok gerak khah, igalak tu nak ni. Misal begitu. Bukan Kristian tu, Islam. Nai, tu. <tuh> Bukan Kristian Islam. Nah. Ah, tu. Tengok apa? Hok <tuh> pakai subai besar tu lah. Orang okay, si, tu. Jangguk pula bab serubai apa besar, kalah tok guru bu pondok kita dak tu ni. Alim dak dia? Dak alim orang kafir tu kat. Orang okay, sik ni. Ah, jadi nak ceritanya janggut ke Misai ke Serbal ke ha, Rambut bojin fashion belah bagaimana tu Itu dia panggil adat Adat ah ha, tu adat Yang apabila kita nyorek orang Islam Umat Nabi Muhammad SAW Sipai janggut Niatnya nak tiru Nabi Dapat pahala Dapat pahala Tapi bukan tiru Nabi tu dijanggut saja Bukan kalau setakat janggut, kok banyak pahala sekali kambing. No, kambing janggut tak kerak-kerak. Tak ada bisa cukup nak kerak rambut. Eh, janggut kambing. <laughs> ha. Jadi bukan tiru tu hanya dijanggut. Janggut tu sebagai sunnah adat dia panggil. Sunnah yang adat. Yang apabila kita berjubah, berserban, berjanggut, nak bergamis. Niat hatinya nak tiru kasih kita suka pakai begini penampilan begini ni penampilan kasih kita nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka yang lebih patut ditiru laginya ialah akhlakul karimah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena nabi kata buistu li utammi ma makarimal akhlaq bukan buistu lil imamah buistu lil lihyah buistu lil gamis nah buistu lil jubbah nah Nabi tak kata aku dibangkit untuk janggut. Aku dibangkit untuk serubah Aku dibangkit untuk jubah Dah Nah tapi oleh kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu orang Arab dan pakaian orang Arabnya ialah seperti itu nah bergamis berjubah berserban berkopiah ha, nah, maka Nabi pun pakai seperti itu juga kerana apa kerana adat orang Arabnya begitu pakaian dia maka bila kita pakai serupa tu ikut Nabi Muhammad dapat pahala tapi kalau tak ikut Nabi Muhammad tak ada tak ada beza dengan Abu Jahal. Abu Jahal pun akan diubah ke. Abu Lahab pun akan serubah ke. Nothing. Jadi serubah hok kita pula atas palau besar tu serubah Abu Lahab ke, serubah Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. itu yang kena tanya situ. Kalau serubah Nabi Muhammad, ah ha, perangai pun kena serupa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan serubah besar, janggut panjang, dahi tebal, jubah labuh, heret habis tai kucing, mulut mengopak, mulut caci maki, mulut hmm. Huduh busuk bahang mulut. Hmm tak ada tu. Nah, yang beza di antara jubah Nabi Muhammad dengan jubah Abu Jahabul Abu ni pada akhlak. Ha? Abu Jahal jubah serban, muka masam remai dekat sini. Gitu muka dekat tu. Bengih, bakang, garang. Ha? penuh dengan benci, marah, dendam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakai serban jubah juga. Tapi hati penuh ha? Rasa kasih, rasa rahmat, rasa rakfah, rasa cinta, kasih sayang ha, Hingga wajah Nabi SAW tu jernih, senyum, tenang ha. Maka hak tu hak patut kita kena tiru Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan kau kata ah ha, demo ni tak pakai jubah. Beci ke nabi kau Tidak Dak. Nah. Ha? Demo ni tak berjanggut panjang Nek sini. Ah, beci ke nabi ke? Tidak. Kananya idzan illa intafal ma'lu. Kerana zaman Nabi Nabi suruh khaliful yahud menyalahi olehmu akan yahudi. Ha khalifun nasar menyalahi olehmu akan nasrani. Maka bagaimana? Yahudi itu jangguknya panjang, misainya licin dicukur. Maka Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam memerintahkan menyalahi yahudi mana jangguk tu dirapikan. Ha, dirapikan tidak atau panjang masuk habis dalam talang kalau makan nasi juga habis lekat janggut dia masuk dalam talang kat <tikani>? ndak nak dirapikan janggut dan dinipiskan misai kenapa karena orang nasrani ditebalkan misai Dicukur habis janggut ha, itu dia beza suruh menyelahi yahudi nasara tu kenapa Ilaknya pada zaman tersebut cara mengenal orang tu beragama pada apa dia panggil Pasionaliti dia panggil Aduh nak sebut apa ya Ha tu ha, ah, seorang itu Nah Ha ah, tu nak Nampak daripada jauh lagi Cair dah Ha ah, ni orang Islam ni Tapi bukan Islam tu duduk situ dah Nah Karena Abdullah bin Ubay pun begitu juga Abdullah bin Ubay bin Saluh Siapa? Bapak munafik Nah Bahkan Abdullah bin Ubay bin Saluh ni Setiap kali khutbah Jumaat Dia lah yang tukar pergi tukar Sebelum Nabi nak naik atas atas mimbar khutbah. Nah, ayyuhal muslimun, hai orang Islam, inna hadza Rasulullah zaharakum. Sesungguhnya ini Rasulullah berada di hadapan kalian semua. Akramakumullahu bihi, telah memulialah ha? oleh ha? akan dikau oleh Allah dengan sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasmau lahu, wa atiyyau lahu. Dengarlah kalian semua apa yang Nabi nak berkhutbah dan taatlah apa yang Nabi nak suruh. Oh tu Ha tu tu, tu kat Kat zaman lah ni kat. allaha wa malaikatahu yusall. Ah tu tu tu. ha dulu tak ada allaha wa malaikah lah. Siapa? Abdullah bin Ubay noh. Islam dah Abdullah bin Ubay? Dah. Kafir. Ha? Kafir dalam batin menzahirkan Islam pada lidah. Dia panggil apa? Nifaq, <tik> munafiqin. Nah. Ha, maka Islam tu takwa tu agama tu tidaklah semata-mata zahir rupa paras tetapi daripada jiwa batin hati sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda at taqwa ha huna bermula takwa tu di sini maka sebab itulah kalau kita tengok ha, ada ulama-ulama kita zaman penjajahan ha, British zaman penjajah mula mari jajah negara kita Belanda baik Portugis baik British baik ada ulama-ulama kita menulis kita haram pakai topi sudu. Haram pakai topi koboi. Haram pakai kok, pakai nektai, pakai reben. Ha tu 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 tu. Itu kalau orang baca kitab tu dia tak faham waqi' fiqhul waqi'. Ha habis ha? Jadi nampak agama ni bodoh-bodoh lah dia ni. Ha, dia pun mana-mana orang yang pakai topi sudu tu untuk kapi belakang tu haram tu dan ini, ni buat kerja haram dengan tak sedar padahalnya ulama menulis kitab tu ketika mana zaman tu zaman penjajah ha, zaman orang kapi duk jajah negeri orang Islam jadi rupa orang kapi mari tu dengan topi sudu dengan topi koboi dengan pakai kuk pakai nektai pakai rebeng Munasabah dah orang ke api mari jajah negara kita Kita pergi tiru pula ikut pakai pakaian yang serupa dengan dia Tak munasabah ha, Maka sebab tu ulama tulis kitab hukumnya haram pada zaman tersebut ha, tu. Jadi jangan ambil kitab ulama pada zaman tu Mari hukum pada zaman ni Zaman ni jajah bila? Moga merdeka dah. Tiap tiga Ogos Agus duduk sambut mendekar semua duduk duduk, duduk pakai lagi kita tu. Tak boleh dah. Tak boleh. Ha itu dia panggil apa? Idzan tafal illa intafal maklum. Ha. Karena tak ada dalam hadis Nabi kata haram pakai topi sudu tak ada. Haram pakai topi koboi tak ada. Yang adanya man biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai akan satu kaum maka termasuk ia pada kaum tersebut yakni tasyabuh di sini tasyabuh pada ugamu nah macam pakai baju padri letak lambang salik atau pakai kain ihram kuning cukup pala botak pakai kain ihram kuning tahu tak ha tu tak aca tak ha tu ha tu haram tu kerana pakaian ugamu dia panggil pakaian khusus ugamu orang maka bila kita pakai sebab tu haram ada pun tesho, nah, ku, topi, itu bukan pakai yang ugamo dia panggil, pakai yang ada. Dah kenapa ada ulama seumpama Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, ada kitab tersebut. Haram memakai topi sudu, haram memakai topi kobot. <laughs> kenapa? Kerana menyerupai orang kapi. Menyerupai itu pada wakil zaman dia, orang kapi mari jajah maka tak munasabah orang kafir duk mari jajah di negeri kita kita duk tiru pakaian dia maka haram dekat tu winah pun beza kita orang Islam dengan kafir harbi duk mari serang negeri ori kita orang Islam ha tu kalau duk gi guna lagi kita tu duk hukum pada realiti wakil zaman ni ha habis ha habis ha sesatlah ni ha menggaruk habis lah jadinya engok orang pakai topi sudu mari masjid dia pun Hmm, sia-sia kau -sia, mari masjid. Atas pala tu benda haram. Aduh. <laughs> Aduh, benda haram terkejut tu. Haram apa saya beli duit saya? Hmm, haram. Ulama tulis dah kita. Haram pakai topi sudu. Ya, ulama tulis tu bila? Tahun berapa? Kerana apa? itu. Ha, Sebab tu orang alim tu bukan semata-mata wak keluar dalil nas. Ini kita ni kata, ini kita ni kata, ini ulama bukan. Orang alim tu dia tahu bagaimana nas tu nak diguna pada zaman eh, ha, yang dia berada ha, itu maknanya ha, sesuai ke tidak kerana fatwa ulama tu eh, ha, zaman dia memain peranan meng, apa, memberi kesan tentang fatwa dia kalau ulama nampak garang dengan sultan nampak bekeng dengan raja ha, cuba kita teliti dia tulis kitab tu bila oh Rupa-rupa masa dia kena tangkap masuk dalam penjara Patut marah sangat ke sultan pun <laughs> Contoh Nah uh, bila dah dia kena dia keluar daripada penjara jadi orang kanan sultan eh ada kitab baru pula duk puji sultan ah pelik aku bapa ulama ni dua kitab di, dua kitab dia dua-dua cuma kitab lain-lain ni kitab dia ni kitab dia hok ni dia maki hamun sultan hok ni dia puji jilat sultan ha apa jadi lagu ni Oh kena kena tengok zaman dia tulis tu bila. Kenapa? Kerana suasana yang de, yang dihadapi oleh ulama yang menulis kitab tu memain peranan yang sangat penting dalam ijtihad dan hukum yang ditulis oleh ulama-ulama dalam kitab tersebut. Baik. Samalah. Zaman kita sekarang tak ada dah. Penjajahan tak ada dah. Merdeka dah. Maka ada lagi tak haram kita nak pakai topi sudu koboi kan? Tak ada lah. Nah, itu dia panggil pakai yang ada. Ada siapa? Ada orang Eropa. Nah, ada kita orang Melayunya tengkolu nak ni baju Melayu bersamping bercapal kerih sisi di pinggang. Nah, kalau <laughs> kalau orang maju pahit itu sisi belakang ya ada ya beza tu. Nah, Ha, kalau orang macam pahit tu sisi belakang. Macam biasa tengok dak gambar Sunan Kalijaga tu. Ha kerih dia duduk belakang. Ha, kalau dia start silat tu pak dia saya pak. Ha tumit dia di kerih, pup kerih tu naya ambil ke atas. Ha itulah gitu. <laughs> itu dia pakai pakaian tradisi, pakaian adat. Jadi ada lagi kita orang lagu tu. Gib jabak pakai tengkoluk, pakai ngakerih, apa masalah. Ada dah lah ni. Ada dah lah ni. Dan mau pakai t-shirt, pakai kasut. <laughs> nah, aa, jadi tak ada dah. Izan tafala illah, intafal ma'lu. Dan Islam tu tidak mari nak membanteras kebudayaan. Ha? Lokal setempat. Bahkan kebudayaan tu disesuaikan dengan agama Islam. Selagi mana tidak melanggar batah-batah syariat. Kalau ada orang dulu pakai seluar pendek, seluar pendek, sependu. Ha, tak boleh lah. Ha, ada orang dulu-dulu kan pakai orang puan tu pakai kain berkembang gata. Ha tak lehlah adat gitu kena ubah tu kena ubah tu. Tak leh tu kenapa? Langgar syariat, kena tutup aurat. Ha tu. Selagi mana tak langgar sila. Ha tu maknanya Islam. Bukan Islam hari ni bila mari ke tanah Melayu habis tanah Melayu jadi pada pasir belako. Pakak naik uta belako dak Pakak pakai egas serban belako. Haram sokok tak boleh pakai baju Melayu sebab bunyi Melayu kena baju Arab. Ini dadak gitu. <laughs> ya tidak begitu. Ha. Nak pakai congsang pun boleh, nak pakai apa panggil? Nak pakai apa bodoh. Kurta apa boleh? Orang India kurta tak? Orang Pakistan gitu. Boleh. Ya penting Batah syariat tetap. Ha. mana? Tutup aurat. Aduh ya. Nak pakai guni berah pun boleh. Nak no, nak balut dengan sok khobar pun boleh. Ya penting aurat tertutup. Mana gitu. Tapi di sananya ada lagi orang panggil apa uh, Tak boleh juga kita buat pakaian yang Menyalahi orang panggil adat setepak Menyebabkan orang takut pakai tengok belakang Mari pakar dengan baju gun ni orang tengok warna no, ini Segar kau tak segar ni <laughs> ha, Tak boleh juga gitu Baik Wakana ahlul kitab Dan adalah puak <tuh> ahlul kitab Siapa dia puak ahlul kitab ni? Kan? Termasuk Yahudi Nasara lah Kalau sebut kata Ahlul Kitab ni Yahudi Nasara Orang yang ha, Diberi oleh Allah Ta'ala ha, Kitab hmm. Taurat dan Injil Kemudiannya mereka tu ahli benar-benar ha, Arif tunggu tentang isi kandungan kita Tetapi mereka sembunyikan ilmu yang sebenar Dan mereka tabdil dan ha, ha, Mereka tahrif dan tabdilkan ayat-ayat Allah Ta'ala Maka sebagai nak plekeh Bukan nak, nak puji dak tu Nak sebagai wak menganjing Istihza Sebut kau mereka ni ahlul kitab ha, ah, Mereka ni orang mahir ni, ni. ha, <laughs> ah, tu. Ahlul kitab Nak Fufuk ulama di kalangan Yahudi Nasara Yusdilu naru'usahum Ah, ha, yusdilu naru'u zahum apa Mem menghunjurkan akan kepala mereka itu yakni syarahum apa rambut-rambut mereka itu mereka biarkan mereka tidak belah ke kanan atau ke kiri oh, jadi serupa Nabi SAW Nabi duk tiru Yahudi Nasara pada awal permulaan Islam wa kana sallallahu alaihi wasallam dan padahal adalah nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu muwafaqata ahli alkitab nabinya pada permulaan awal Islam suka muwafaqah dengan ahli alkitab Antaranya kerana nak melembutkan orang-orang ahli kitab ni masuk ke dalam Islam Antara tujuan dakwah Nabi SAW Supaya lembut hati orang ahli kitab ni masuk kepada Islam hmm. Maka sebab tu di awal Islam Nabi SAW suka ha, muafakat dengan ahli kitab ha, Sehingga bak mengadak kiblat pun Nabi SAW mengadak ke Baitil Maqdis ha, maka oleh kerana Yahudi doa menganjing semua. Tengok Muhammad Kata agama baru Tapi mm, Duk tempat kita hadap juga Dari tu ni Dakwa je agama baru mm, Duk ikut kita juga ha. Maka ketika tu ha, Diperintahkan Nabi SAW ha, Apa Fawalli wajhaka syatral masjidil haram ha, itu. Haa, supaya berhadap ke masjid haram Baik Ah, Nabi itu suka muafakat dengan ahli kitab Fima pada barang Lam yu'mar fihi ya, Yang tidak diperintah oleh Allah Ta'ala Padanya pada barang Bishai'in dengan sesuatu Kalau ada Allah Ta'ala perintah Jangan tiru begitu, jangan tiru begini ha, Nabi SAW tak tiru Kalau tidak ada perintah daripada Quran Daripada daripada syaraknya Daripada Tuhan Supaya Nabi menyelahi dengan Yahudi Maka ketika itu Nabi SAW gemar muafakat dengan ahli kitab Hatta bak fashion rambut pun Nabi gemar. Kenapa? Karena ahli kitab tu ugamo samawi pada asal. Nah, pada asalnya ugamo samawi. Kemudiannya nak melembutkan hati-hati ahli kitab ni supaya beriman dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. tapi banyaknya hak tak beriman. Nah, terutama Yahudi. Karena Yahudi ni dok anggap kata bahwasanya Nabi akhir zaman ni lahir di kalangan anak cucu cicit Nabi Ishaq. Nabi Yaqub, Nabi Ishaq. Rupa-rupanya tidak. Lahir kok Nabi Ismail hmm. daripada bangsa Arab. jadi ha. ha, jadi dia nya. Karena mereka ni kenal Nabi Muhammad ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu. Mereka kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mereka kenal anak mereka sendiri. Ha. Zaman berzaman tu mereka jaga tu dia panggil apa? tempat di Yasrib tu. Asalnya mereka duduk di Nuh di Jerusalem di Baitul Maqdis. Sanggup berhijrah ke Yathrib kerana tahu kata bahawa sebenarnya, tanah Yathrib inilah tepat ha? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan jadi ha, apa kuasa wasultanuhu fi Syam maknanya dan kekuasaan nabi itu di Syam. Ha Syam situ bukan mana Syam Syariah tidak. Makna sebelah Uh, apa sebelah kanan dia panggil ha? Mekah kiri Madinah kanan ha? kuasa Nabi SAW di Madinah tul Munawwarah di Yasrib maka Yahudinya sejak daripada zaman berzaman duduk jaga di kapung di uh, apa nama ni Bani Quraizah ke apa tu di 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 Yasrib tahu-tahunya Nabi Muhammad ni bukan di kalangan Bani Israel <laughs> marah dia jadi marah ya ha? jadi menyombong tak nak masuk ha, Islam Tak nak beriman dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Buat pakatan pula dengan orang kapi Dengan orang munafik Nak khianat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Baik Summa faraka Kemudiannya ha, Summa faraka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Raksahu Kemudian membelahlah Oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan rambutnya rak sahul tu kepala tapi naknya ke mana rambutnya nabi sallallahu alaihi wasallam hmm. ah ha. kata summa khalafa ahlal ahlil kitab kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam menyalahikan akan ahlil kitab ba'da zalika kemudian daripada itu wa farraqa baina sya'rihi li'annahu Haa. Kemudian membelahlah Nabi SAW di antara kedua rambutnya. Ya pria tu li'annahu Ah lian nahu karena bahwasanya membelah rambut itu Anzafu wa abadu anita shabuhi bin nisa'i. Kerana membelah rambut tu terlebih mendekati pada bersih. Wa abadu dan terlebih menjauhi anita shabuhi bin nisa'i daripada menyerupai dengan perempuan. Satu Dan yang lain lagi pula Kerana pun Nabi SAW kemudiannya belah pula rambut Oleh kerana Bila masa Demi masa Zaman demi zaman Tahun demi tahun Orang kafir musyrik ni masuk Islam Semakin banyak, semakin banyak, semakin banyak Dan sehinggalah kepada peristiwa Fathil Mekah Iza ja'a nasrullahi wal fatah Wara'aitanna sayadukhuluna fi dinillahi afwajah Ha? Apabila sampai pertolongan Allah pada hari pembukaan kota Mekah Maka mu tengok manusia itu masuk ke dalam agama Allah Dengan berbondong-bondong Pakat masuk Oh ramah tak masuk Islam Maka oleh kerana orang musyrikinya Hampir tak ada dah Pakat masuk Islam habis Semua masuk Islam raka jadi ketika tu Nabi SAW Ubah fesyen rambut tu Serupa dengan bangsa Arab balik Apa? Belah pula rambut Nabi ha? qismun ilal yamini wa ha, qismun ilal yasari. Ah kemudian tu baru Nabi SAW alaihi belah rambut. Bila tu? Bila orang Arab tu lebih banyak masuk Islam. Nah, ha? ha, terutama ketika mana di Madinah dan lebih-lebih lagi ketika mana Fathil Makkah. Ha nah, ketika tu nya tidak lagi orang panggil biarkan rambut tu uh, turun begitu saja tidak tanpa dibelah. Kenapa? Karena, Karena Nabi lebih suka meniru bangsa Arab yang kerana orang bangsa Arab ketika tu mujiritinya sudah Islam nah sudah Islam baik habis itu kemudian kerana apa Nabi belah setelah daripada tu kerananya Nabi ah ha, Nabi SAW belah rambutnya belah rambut tu melebihkan dekat ha, terlebih dekat dengan kebersihan ha, cuba tengok rambut orang kalau belah tu lebih kemah lebih rapi banding dengan rambut orang tu nak no tuong gitu bocak-kacek dah ni ha tu <tuh> macam pendekar laut apa dulu dalam <tuh> dalam komik pendekar laut tu kan ha tu kemudian abaadu anin wa abaadu anit tasyabbuhi bin nisa'i dan terlebih jauh daripada tasyabbuh menyerupai dengan perempuan ha <tuh> baik habis itu kemudian qala al musannifu rahimahullahu taala haddatsana muhammad ibn basharin Qala haddathana Abdurrahman ibnul Mahdiyy an ibn Ibrahim ibn Nafi'in al-Makki an ibn Abi Najihin an Mujahidin an Ummi Hanin uh, Ummi Hanin ni sepupu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakak dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah Qala nama dia Fatimah kalau tak silap hmm. Qalat berkata Ummu Hanin Raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat olehku akan Nabi sallallahu alaihi wasallam za za apa tu bacanya za dqa sah lagi tak boleh dqa sah eh ha? sa dqa za dafa ira betul za dafa ira arba'in apa dia jamu safiratin Baik kata Ummu Hanin qala berkata ya Ummu Hanin raaitu melihat oleh aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Nabi sallallahu alaihi wasallam lihat ni bila ni lihat ni pada yaumil fathhi pada hari pembukaan kota Mekah Ummu ni duduk di Mekah al-Mukarramah nah dia ni kata setengahnya menyembunyikan Islam dia Kata setengahnya dia masuk Islam ketika hari Fatahil Mekah tu Kata setengahnya dia masuk Islam lama dah Tapi dia sembunyikan keislaman dia duduk di Mekah Tidak menzahirkan Islam dia Maka kata Ummu Hanik Ra'aitu melihat oleh aku Rasulullah akan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam yakni Fathil Makkah pada hari pembukaan kota Mekah. Nah, melihat tu bila dia tak cerita sini. Yakni pada pembukaan kota Mekah. Dalam syarah tu dia cerita. Aku lihat Nabi pada ketika hari pembukaan kota Mekah Zadofa Iro Arba'in Yang mempunyai empat toncang ha, oh, Toncang, mana apa? Empat jalina nah, Yang mempunyai empat jalina rambut Jadi Nabi SAW itu rambut dia panjang Kemudian yang panjang belakang ini dia jaling Dia jaling Jadi empat toncang pak Toca Hai. Oh, hey. Zaman ni kalau buat gini, mampu kerah orang lari belakang kalau aku orang, orang ngajar awak rambut gitu. <laughs> dia kata ustaz aku menyanyi rap Brazil mana hari <laughs> ni. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu dia buat rambut dia. Apa? Dia jalinkan rambut dia seperti toncang, empat toncang. Ada. Nah, rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Itu nak cerita katanya rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam tu panjang. Kalau lah rambut Nabi pendek Nak jaling, nak ikat jadi toncang ke mana no. Rambut kat dengan dua eci Nak jaling ke mana Tentu-tentu <titu> dah bila dah ikat toncang jaling ni Rambut tu panjang no. Panjang lagi pada ni Panjang lagi Tu. <-tuh> Baik, habis itu. Kemudian kita masuk bab baru pula insya-Allah. Qala al-musannifu rahimahullahu taala babun ma jaa fi tarajjuli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma babun ai hadza babun bermula ini ialah satu bab ma jaa ai fi bayani ma jaa. Pada nak menyatakan barang jaa yang datang ia barang fi tarajjuli pada menceritakan tarajjul yakni tarajjul tu maknanya usarrihu tasrihu syarah ha wa tanzifuhu maknanya men, merapikan dan membersihkan rambut nabi sallallahu alaihi wasallam cerita pula hadis tentang nabi bersih rambut nabi cuci rambut ha mana gitu kalau kita lah ingat kita cuci rambut lah sini ha tapi kena kedah orang orang kalau orang lelaki-lelaki itu kedah lelaki-lelakilah jangan kedah perempuan dekat sini Ha dia kata sunnah Nabi ustaz cuci rambut memang <laughs> eh, dah hak tak sunnahnya. Nah, orang okay, tino duk gah mu tu hak tak sunnah. Tak ni. Ha masuk dah ke? Eh, kau lewat. dua minit eh, nah. Ha. Jadi hadis eh, bab yang lagi akan kita nak baca ni eh, pada menyatakan hadis-hadis yang datang ia hadis menceritakan tentang tarajjuli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam membersih dan merapikan rambut nabi sallallahu alaihi wasallam tarajjul tu dengan makna uh, tusarrihu ha uh, tasrihu sya'ra wa Watahsinuhu wa tahsinuhu itu maknanya tarajjul merapikan akar rambut wa dan membersihkan rambut wa tahsinuhu dan memperelokkan dia rambut itu makna tarajjul ha menjaga dengan rambut ha jaga rambut Sapa tak hak tu? Ha, tengok. Qala al-musannifu haddatsana Ishaq ibn Musa al-Ansari. Berkata Imam Tirmizi mencerita kepada kami oleh Ishaq bin Musa al-Ansari. Qala berkata Ishaq haddatsana mencerita kepada kami oleh Ma'nu bin, al Ishaq, oleh Ma bin Isa bin Yahya al-Asja'i. Qala berkata Ma'nu bin uh, ma Isa Nama dia Ma'nun bin Isa Qala berkata Ma'nun bin Isa Hadazana Mencerita kepada kami Oleh Malik bin Anas Oleh Malik bin Anas Malik bin Anas ni Guru bagi Imam Syafi'i Imam Daril Hijrah Imam di Madinah Tilmunawarah ha? uh, Pendiri Madrasah Ataupun mazhab Maliki uh, Mazhab Malik tapi dia tak daftar di ROS lah ha, Jangan pula pergi tanya Macam tu peti dengan kepelih tu Bodoh malah pergi tanya orang Tuan-tuan mazhab apa? Syafi'i Bila tuan-tuan isi borang masuk majlis syafi'i Bengong tanya soalan lagu tu Bodoh malah Kenapa? No? Mazhab tu bukannya pertubuhan kebajikan persatuan daftar ROS parti politik NGO organisasi nak kena isi borang baru masuk. Nama mazhab mazhab itu itu diulas. Oh, mazhab maknanya mazhab ilaihi. Pendapat, pandangan, ha? ijtihad yang diamalkan kepadanya pendapat. Itu dia panggil mazhab. Nah, kita mengaji fiqh guna kitab-kitab ha? ulama-ulama Syafi'iyah tulis. Ha, di atas ijtihad imam-imam a ha? dalam mazhab Syafi'iyah mengikut qawaid dan dawabit yang digaris dan di reka oleh Imam Syafi'i kita pun amal nah ah itulah dikatakan kita tu syafi'iyah kita tu bermazhab syafi'i bukan pergi cari di mana eh pejabat mazhab syafi'i nak cari borang nak isi borang nak bayar yuran bulan ni tahun ni oh gila molek tok peti <laughs> bodoh lagu tu borang boleh jadi tok peti tak cerdik tanya soalan tanya soalan cerdik kat sikit Jangan tanya soalan bodoh tu tujuannya nak membodohkan masyarakat. Ha. Ya hanya tak ada orang tanya pula tu peti. Kalau aku ada situ sahih so aku tanya pula tu peti hey, tu. peti, bila mazhab Syafi'i dah datang dengan RUH, eh siapa mun nak tanya orang okay, si borat si borat ni bengang. Nak tanya gitulah. Nah, tak tolu nah, sangat nah, yang tanya gitunya. aku orang kita ni bodoh-bodoh Kalau -bodoh, aku tak ada PhD ni tadi ni. Jadi ingat, walau kita tak ada PhD kena cerdik. Nah, tak ada kelulusan tak apa, yang penting cerdik. Nah, nah, jangan lulu tapi bodoh. Nah, hok moleknya ha, cerdik serta lulu. Cerdik sada so pas ada kelulusan pula, oh tu hebat kali. Tapi kalau tak ada lulu pun biar cerdik. Jangan ada kelulusan tapi bodoh. Hok paling benar sekalinya lulu pun tak, bodoh pun bodoh. Hak <laughs> tu nyanyi sekali, hak tu nyanya kali tu. Nah, Ah ha, tu luluh pun tak kelulusan pun tak ada apa bodoh pula Dan nanti ni hmm nah, maksud dah masuk dah ha. ha, masuk dah seminit pula ha. ah masuk dah azan dulu ha. اشهد ان لا اله الا الله Хорошо.

wa urufahum wa man kana urufahu bi khilaf zalika falyamal ala urufi ha tengok kata jumhur ulama anna tarkan nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya meninggal alih nabi sallallahu alaihi wasallam bil haqqi pagi bercukur nabi ni tak dia bercukur berapa kali je nak dalam hidup nabi sallallahu alaihi wasallam ni kenapa nabi ni tidak banyak bercukur Nah, kalau kerak pun kerak gini lah kerak nipis. Nabi ambil pisah kerak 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 Ha, bagi ke sahabat. Kerak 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 sebelah ni Nabi sahabat. Nabi tahu panjang. Buka kata cukup kabi. Kau hot ni ke? Kozak tu dia panggil tu. Oh, cukup habis Pebalung aja ya tinggal. ni. <laughs> habis cukup licin. Patu atas ni betul tu Cuk, Tak tahu nak masuk dah berdua berdua eh mana tahu. Dunia Ada tu kozak hara tu. Ha, Nabi nya buka buka cukup. Nabi ambil pisah kerak kerak kerak, kerak, kerak. Okay. nabi tinggal bercukur kenapa nabi tinggal bercukur tu lam yakun li annahu minas sunnati bukanlah nabi tinggal bercukur tu tidaklah ada ia kerana bahawasanya daripada sunnah bukan nabi tinggal bercukur tu sunnah bukan bali zalika ada adat kaumih kerana bahawasanya demikian itu tak bercukur tak bercukur rambut tu ialah adat kaum Arab. Orang Arab ni memang tak suka bercukur. Ha tu. dan uruf, uruf, uruf orang Arab begitu. Rambut tu dia tak suka bercukur, dia suka kerak. Ha, kalau kita kata kerak dengan lah zaman dulu kan. Kalau tak ada gunting, maknanya suka kerak saja, tak suka cukur. Jadi Nabi tinggal bercukur tu bukanlah tidak sunnah tidak. Bali anna zalika kana adat qaumi wa dan Ha, kerana demikian itu tinggal bercukur itu ialah adat bangsa Arab dan uruf mereka itu. Wa man kana urufa wa man kana urufahu bi khilaf dan barang siapa yang urufnya menyalahi demikian itu. Contoh uruf di Melayu ni cukur rambut semua. Contoh-contoh macam di pondok kan. Siap ada hadis. Tahulah hadis tu hadis mau dhaif kau mau dhaif Allah alamlah tapi ada lagi tak? Kita buaya tu tolak kalau tak silap Kita fikir Barang siapa yang bercukur rambut setiap hari Rabu Difakihkan oleh Allah Ta'ala tentang urusan agama ha, Duduk pondok mula cukur semua hari Rabu Ngapa malah <gulak> Tak fakih juga Haa tu tu cukur Jadi ada orang, orang, orang Melayu kita dulu Kalau dia pondok-pondok kan cukur Cukur Haa tu Haa kata Shaolin ni kata. Ha Shaolin Shaolin. Nah, pondok-pondok lain tu tak ada kaitan pun. Nah. Jadi dia kata sini kata jumhur ulama barang siapa yang urufnya bi khilafi zalika menyalahi dengan uruf bangsa Arab. Kalau bangsa Arab urufnya tidak cukur rambut, taruh rambut panjang, tiba-tiba ada bangsa dia, ada orang kampung dia tu cukur rambut lam uh, fa alyamal ala urfihi maka hendaklah dia beramal di atas uruf oleh kampung dia uruf bangsa dia jadi kalau bangsa kita ni memang jenis cukur jenis rambut pendek ha maka tu kena waamal ha jangan orang panggil undang-undang ha, sekolah suruh pendek rambut suruh cukur rambut ha askar pun suruh ha, penipis rambut pendek rambut polis pun suruh menipis rambut, pendek rambut, cikgu pun undang-undang sekolah suruh menipis rambut, nah, pendek rambut. Eh, kita kita rambut panjang. Patut duk gib jubur hujah. Nabi rambut panjang. Oh, sedak lah tu Nah, ni tak baca berhabis ni tu. Tu ulama sebut dah situ. Nabi tu tinggal bercukur rambut bukanlah itu sunnah tetapi ada orang Arab dan urf orang Arab tu seperti itu. Maka siapa dia yang uruf orang kampung dia, bangsa dia, negara dia menyalahi dengan uruf Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan gi amat uruf orang Arab bangsa Nabi dah. Fal ala urfihi. Maka hendaklah dia beramal dengan uruf bangsa dia. Ha ni dia panggil ala urfu ni, ala adatu muhakamatun. nak ni dah. Ha tu ada orang Azad ni duk baca sikit dekat sini, ha Ha sambung tadi. Uh, sambung sikit lagi qala berkata ia ma'nu bin isa bin yahya al asja'i hadasana mencerita kepada kami oleh maliku bin anasin malik bin anah ni guru kepada imam kita muhammad bin idris al syafi'i di madinatul munawwarah dan imam syafi'i kita ni hafal muwatta imam malik tu tika umur 10 tahun belum pergi mengaji dengan imam malik tu siap dah ingat ha, Muatak Imam Malik Tebal ni Muatak Imam Malik Ingat dah Dalam Kepala hontak Bukan dalam laptop <laughs> ingat ni, Ingat dalam Kepala otak Bukan dalam laptop tak ha, Ingat baik tu Jangan duk rasa koya ha, Kita pun Manusia sama Imam Syafi'i pun manusia Kita pun manusia sama je kita ha, Eh ha, Ya orang lagu ni tu Teruk tu Rahimallahu ha, Murahmatilah oleh Allahu liman bagi mereka a ha, arafa bi qadri nafsihi yang mengetahui ia man dengan qadar diri dia kita ni kena tahu qadar diri kita eh aku ni wala boling baca teh tokanglah aku nak kata imam syafi'i sama dengan aku nah ni baca quran puli tapoka nah alih pun tak reti baca jawi orang baca tupai dia baca topi orang baca bomi dia baca bong tak usah kata Arab lagi, baca Jawi pun salah dah. Nah. pasti nak kata Imam Syafi'i tu sama tarah dengan dia. Tak sedar diri orang ini Jadi orang yang sedar diri tu Allah Taala rahmat. Rahimallahu liman ha? arafa biqadri nafsihi merahmati oleh Allah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala merahmati bagi mereka yang mengenal dengan kadar kemampuan diri dia. Ha tu. Maknanya kalau kita sedar diri itu Tuhan rahmat kita. Kalau kita tak sedari ri, ha, nah, jawab dia nya tu helak nak kita, gitulah. An Hisham bin Urwah daripada Hisham bin Urwah. An abihi daripada, daripada bapaknya bapak Hisham namanya Urwah. an Aisyah daripada um, uh, Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha wa alaihi salam qalat berkata ia Aisyah radhiyallahu taala anha Kuntu adalah aku urajilu ra'sa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Aisyah rahu. Kuntu adalah aku urajilu merapi dan membersih dan mempercantikkan ra'sa akan kepala Rasulillah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah rahu yakni membersih akan rambutnya. Haa ini nak cerita kata bahawasanya satu daripada hak dapat diri daripada hadis ni al-hazzu ala khidmatil uh, mar'ah uh, li zaujiha binafsiha. Maknanya syarak tu menekankan al-hazzu, makna syarak tu menekankan ala khidmatil mir'ah ah, uh, mar'ah ala khidmatil mar'ati uh, di atas khidmat uh, perempuan li zaujiha bagi suaminya perempuan binafsiha dengan diri sendiri ha, Mana isteri itu dia kena khidmat kepada suami Mana sahabat tahap sikat rambut pun Isteri kena sikat rambut suami Nah, Tapi tak boleh mula malam ni selalu kejut Kejut balik-balik bini sikat rambut atau membuat tapi apa pula menatan ini nak mati dah kau ada nah ha, dia kena meroyak dulu dah ah ha, kata isteri tu ah ha, ditekankan oleh syarak untuk khidmat kepada suami dengan diri dia sendiri bukan pakai orang gaji nah bukan pakai orang gaji orang gaji tolong sikat rambut kepala suami saya orang gaji dia pula jadi bini suami mengalah orang gaji tolong masak untuk suami saya orang gaji tolong tu orang gaji oh? bini suami dia kata baik aku menikah orang gaji lah ni orang gaji yuk gaji lagi nah ha, ini isteri tu marah tu belakang ni Ha, bini-bini marah lah tu. Nah. Iya. Ah ha, tu. Nah. Jadi syarak tekankan isteri tu supaya khidmat kepada suami dengan diri sendiri. Tengok Aisyah tu dia sikat rambut Nabi diri dia sendiri. Tak pakai khodah-khodah. Dia sendiri yang pakai minyak, cuci rambut Nabi. Nak ha, tu ni. Ha, tu. Apa lagi? Uh, rebonding lah maksudnya jadi <laughs> uh, cuci rambut nabi pakai orang panggil apa ni syampu ho ho nak cuci rambut tu ni ha sisir rambut nabi minyak rambut nabi Aisyah sendiri buat tak ada pakai orang, orang gaji ha tapi tengok kat adat lah Aisyah tu berapa orang anak mana ada anak jadi kalau bini kita tu ada anak 10 ekor jangan kita suruh gelenya pula ha kalau pala ha bini kata mu ni buat tabiat sungguh Anak saja 10 ekor kecil-kecil Aku berlaku kena pakai pemper Kena pakai baju Eh kepala mu pun semua Aku juga suruh sikat dia Lepuk dia <laughs> Dia pun manusia juga Isteri kita tu bukan hamba abdi nah, Apa kita boleh buat sendiri Kita buat sendiri Ini kerana apa Rasulullah dengan Aisyah berdua-duaan Anak-anak pun tak ada nah, Anak Nabi ni dengan Khadijah belaka Anak Nabi SAW semua dengan Sayyidatuna Khadijah melainkan seorang Ibrahim daripada Maria al Kibtiyah. Ha, nah, ha, Maria al Kibtiyah Um Walak, ha, <coughs> hamba yang dihadiah oleh Raja Musi. Hak lain tak ada anak lah ke termasuk dengan Sayyidatuna Aisyah. Jadi dah anak pun tak ada. Dah itu ni, nak masuk pun tak ada duit, tak ada duit, tak ada berah, tak ada, orang, tak ada gandung. Oh, apa lagi? Hidmat ke suami, picik-picik suami, uruk-uruk atas belakang suami. Nah, sikat rambut suami, basuh rambut suami. Ah, ha, percantik ke rambut suami. ha, itu tengok. itu kena tengok dengan wakil juga lah ke dak? Lama kita anak 15 ekor kecil-kecil besar labu betih belaka. Nah, ha, semua bini belaka buat. Eh, hey, kita pun nak suruh tolong pakai baju saya. Aduh, gitu, postpone. Tunggu suami, tunggu bini tu sahut baju azwar ha, isteri pun magih bau enjata belakel kadende. Ah <laughs> ha, jangan kita menyusahkan lah Maknanya di sini Aisyah ni kerana dia ni seorang, nah anak-anak pun tak ada, maka keringanan bagi dia untuk khidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai suami Aisyah dengan diri dia sendiri tanpa uh, sebarang uh, pertolongan orang lain. Jadi Aisyah kata kuntu adalah aku urajilu Aku yang merapi, menyisir, menyikat, membersih dan mempercantikkan Raksa air sya'rahu syaroh. raksa air sya'rah Rasulullah SAW Akan kepala, yakni rambut Nabi SAW Wa ana ha'idun Padahal aku ni sedang datang haid ha. Panjang ni, perbahasa panjang ni Nak? Karena bila sebut haid, kena nyata dulu haid tu berapa dia Bukan haid hey tu tiap-tiap darah yang keluar daripada farak orang puang Haid hey, belakang dia ai, Haa gitu Kalau tiap-tiap darah yang keluar daripada farak kemaluan orang perempuan semua haid hey. Jadi kau bodoh pula ulama duk tulis Babul haidi wal istihadati wal nifasi Bab pada menyatakan darah haid, hey, darah istihadah, darah nifah Bapak duk tulis darah haid hey, lagi, istihadah lagi, nifah lagi Dah kalau tiap-tiap darah hak mari daripada farak perempuan tu semua haid, tak usah duk mengaji. Dah tentu dah kalau mari darah haid. Dah. Masalahnya bukan semua darah hak mari tu haid. Ada nifah, ada istihadah. Lebih-lebih lagi kalau istihadah, maka wajib ibadat. Ha, kerana perempuan tu dihukumkan uh, Sil-sil dami perempuan yang kedatangan senantiasa darah ini orang tina kena mengaji sungguh bab hik, bab nifah, bab istihadah ni. Nah, kalau tak ada ustazah boleh mengajar, ngaji dengan ustaz. Hmm. Bila ustaz mengajar jangan pula mu kata ustaz mulut huduh duk cara darah orang. Jangan. Ni ada orang tina bengang, dia kata ustaz ni apa duk cara darah orang. Nak? No? Oh, mulut huduh lucah. La haula wala quwata illa billah. Ini hukum dalam kita. Kalau mu tak tahu mana darah haid, mana darah istihadah, mu ingat ke haid, rupa-rupanya istihadah, mu tak semaya, berdosa. Mu ingat ke istihadah, rupa-rupanya haid, ,uh. mu semaya, berdosa. Ha nah, itu. Apa mana darah haid, mana darah istihadah? Nah, itu kena tahu definisi. Adamul khariju min aqsar rahimil mar'ati <tul> ala <tul> sabili sihhati. Itu definisi darah haid. Hey, darah nifas lain pula. Nak? Ha, itu kita kena sambung semula pula ini kerana panjang perbahasan dia dia kata, dia kata, dalam syarah tu Yustafadu minhu annal qurban manhi anhu fi qawlihi ta'ala wala taqrabuhun hatta yatuhun qarbu khasin la mutlakul qurbi hmm, panjang jadi nak ceritanya orang Yahudi apabila orang perempuan dia isteri dia datang haid dia bukan setakat tidak Uh, tidak uh, tidak orang panggil jima bahkan tidak duduk sekali dia halau bini dia tubik tubik pun gitu dalam kandang kuda nah <laughs> macam piramli tu gitu dalam kandang kuda nah mana orang tina dia mari haid hey, dia halau keluar beci tak sedang kat muka nah itu yahudi tu perangai menata yahudi lagu tu perangai puak menata nasrani pula kalau orang perempuan dia mari haid hey, ketika tu dia gila jimok dengan bini dia tu Tengah darah duk mari pa pilih bomba tu, ha, koh kah gila dia buat set itu. Eh, tu tu perangan menata Nasrani. Islam lagi tengah-tengah khairul umuri ausatuha. Ha bila tu? To be continue. Ha, kita kena sama semua lah Panjang ni ada kelas pula pondok apa. Nah. Ha wallahu aalam wa ilmuhu. Ah ha, tanda molek dah. Kita buti situ ni. Nah. Ada soalan kalau-kalau ada. Baik. remaja Main bola petang-petang Haa ah, eh. Kepala botak, dia Wallah pak saya tak pernah dengar lagi Imam Ali karamallahu jahat tu kepala botak tu. Tak jadi dengar. <tuh> <tuh> tak pernah dengar lagi Sayyidina Ali karamallahu wajah. Ada pun soalan yang pertama tadi budak-budak pakai, pakai, seluar pendek pergi main <tuh> bola tu ni. Ha, itu kita kena ajar adab lah. Nak ha, mengajar adab dia supaya dia pakai seluar panjang. Nak ha, jaga aurah dia. Ha, jangan terpengaruh dengan uh, um, fahaman baru nah apa dia kata paha bukan aurat dia kata nah itu semua tu bagai tolol lah kau tu tadi ni bagai tolol belaka jadi nak wisu pa kita dengan orang kapi tu tak ada beza orang Islam pun pakai seluar pendek atas pada paha atas pada lutut orang orang pun pakai lagu tu orang Islam pun pakai lagu tu tak ada beza duk berjalan kaki lima gitu tak leh gitu nah aurat tu ma bainas surah war rukbah ma baina surrati war rukbati barang antara pusat dengan lutut mana aurat tu barang antara pusat dengan lutut nah ha? pusat dengan lutut tu bukan aurat tetapi wajib tutup supaya yakin kita menutup barang antara pusat dengan lutut ah maka kena jaga betul lah anak-anak ha? kita anak orang -anak, anak, anak kita semua kena pakai nasihat pakai seluar panjang lah main bola tu tidak dilarang tapi buka aurat tu dilarang. Ayo kata ada pendapat doktor, ha biar ke doktor tu dia pakai seluar pendek. Cuba sekali. Doktor hok kata pakai seluar pendek tak apa, paha bukan aurat. Suruh dia pakai dulu. Seluar pendek atas pada lutut biar nampak paha, mari ngajar di masjid ni. Baru kita wa'ama Kalau dia sendiri tak pakai, tak so. Dia tu termasuk kaburamatan indallahi antakulu mala tafalu. Tahu dak doktor mana tu? Nah, dah sudah. Ah, uh, nama Mimi tu jadalah tu. <laughs> ha, tu tu. Tak kalau gitu. Mengarup lah kata. Nah, kata pendapat pendapat tu pendapat tu bukan untuk nak nak canang orang kampung supaya orang kampung ni bukan mengaji fakulti syariah, muqaranatul adiyah, muqaranatul mazahib, mazahib. Bukan. Okay. Kita orang kampung ni mengaji ni ma'amma. Mai kau orang mengaji di universiti, pendapat ulama ni, mazhab ni. Tak apa, moga nak jadi intelektual tak apa tahu banyak pendapat tapi tetap bila nak beramal nak tatbik nak laksana di orang kapung pakar yang telah diguna oleh orang kapung nah itu orang kapung pakar dah mazak syafi'i aurah aurah ma baina surah waru. itu aurah dalam semaya yeah. kalau aurah yang dengar orang ajnabi ni berlaku di atas kawliya asah seperti perempuan juga dengan laki-laki ajnabi per seperti perempuan ajnabi ya dengan laki-laki ajnabi mana seluruh tubuh melainkan muka dan dua pergelangan tangan oh sahabat hak tu itu pendapat asah muqabil asah Kau sahih apa hak kebiasaan terbuka ketika mana bekerja ha muju boleh juga pakai t-shirt pakai seluar track gi kedai kopi kalau pakai kau asah tak boleh pakai t-shirt ni kena pakai ni kena pakai lengan panjang kita orang lelaki ni kena pakai gini Oh, nak kaki ni juga. Ada Bapa? Nanti perempuan ajnabiyah tengok. Nah, ha? qaul asah dalam mazhab Syafi'i, aurat ajnabi dengan ajnabiyah tu sama. Apa sama? Perempuan ajnabiyah dengan laki-laki ajnabi, seluruh badan melainkan muka dan dua pergelangan tangan. Laki-laki ajnabi dengan perempuan ajnabiyah pun seluruh tubuh melainkan muka dan dua pergelangan. Itu qaul asah dalam mazhab. Mujunya ada qaul sahih. Muqabbil bagi asah qaul sahih. Mana? aurat laki-laki dengan perempuan ajnabiyah yang kebiasaan terbuka ketika mana kita buat hijau Ha maka boleh lah sisi lengeh, pakai t-shirt boleh, mujur. Nah, Eh mari menatai mung hadis ni yang bahaya kata pokok bukan aurat. Boleh pakai seluar pendek. Tak ada masalah eh. Masalahnya mu sendiri tak pakai. Hatulah orang nak amal tak boleh teramu dulu tu wa'amal ha, suruh dia wa'amal ni macam tu. Suruh dia sendiri mari masjid pakai seluar pendek, atas pada atas pada lutut, setengah paha. Main duk baca hadis Bukhari dalam masjid. Agak-agak duk boleh nyepak dak dengan imam. Ha lagi tu. Ha kalau dia wa'amal macam tu InsyaAllah boleh lah kita nak didik anak kita lagi tu jugalah. Wow. Ha tu. Ha. Wah. Ha. Bot istihadah da bo, da bukan dal da kalau istihadah tak tahulah apa dia <laughs> istihadah darah yang keluar daripada mas eh, darah yang keluar selain daripada sekurang-kurang haid dan lampau daripada sebanyak-banyak haid nah ha? ha, itu dia panggil darah istihadah tak semestinya begitu nah ha? ha, nanti ada lagi perbahasannya syarat tamyiz Ha? ada beradab kau tidak beradab dan sebagainya nah ada wallahu a'lam wa ilmuhu atam yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yazakkaru illa ulul albab a'udzu minasyaitonir rajim bismillah Allahumma inna nas'aluka min khairi ajlihi wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقار ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقار ونسألك من خير ما سلك عبدك رسولك النبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر الإسلام والمجاهدين في فلسطين وفي سوريا وفي مصر وفي اليمن وفي بورما وفي فطاني وفي اندونيسيا وفي بلادنا ماليزيا وفي كل مكان في الأرض الإسلام اللهم فقهنا علم الشريعة والمعرفة والطريقة والحقيقة واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب فانفعنا ببركتهم وأهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافات من الفتن وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين